Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar orang UMS? Semua baik-baik saja bahkan. Salam perkenalan daripada kami. Sebelum itu kami mahu ucapkan penghargaan kepada pengarah dan juga seluruh warga UMS walaupun dalam keadaan sibuk tetapi sudi memberikan kami ruang dan peluang dalam memperkenalkan syarikat kami kepada UMS. UMS boleh bahkan. Pertama sekali saya ingin memperkenalkan diri saya. Saya bernama Yusma Aizad bin Mal Yusuf. Saya merupakan pengasas Ikimet Sindan Berhad dan telah berpengalaman di dalam bidang ini selama 13 tahun. Ikimet Sindan Berhad merupakan syarikat berlokasi di Kuala Lumpur dan juga di Kuantan, Pahang. Kami mempunyai pengalaman dalam membekalkan dan juga memberikan khidmat nasihat untuk membekalkan peralatan perubatan dan peralatan pakai buang. Kami adalah syarikat yang berdaftar dengan MDE. Kami mempunyai ISO iaitu 13485, itu merupakan syarikat pengilang. Kami juga ada produk-produk sendiri dan juga kami adalah prinsipal untuk beberapa jenama peralatan perubatan di Malaysia. Kami amat mengalu-alukan kerjasama di antara UMS dan IQMAT bagi melancarkan pembelian peralatan perubatan yang mengikut spesifikasi, kehendak dan keperluan pihak UMS. Kami ucapkan terlebih dahulu terima kasih dan kami mengharapkan kita dapat bekerjasama